Pinky, ini pesanan berlagu. Harap kamu sehat. Kamu dijemput ke pesta kerana kamu hebat. Mari menyambut hari lahir pertama kami. Keknya pasti lazat. Acaranya terbaik. Ada permainan tarian, kita akan bersaing. Tapi ramai-ramai berpeluk selepas ia berakhir. Tak perlu hadiah, kehadiranmu cukup. Hari jadi patut disambuti dengan kawan-kawan. Tak akan sama tanpamu, jadi harap kamu datang. Jadi tolong RSVP jadi tetamu kami. Lain kali saya rasa saya akan serahkan jemputan secara bertulis. Poni kecilku, poni kecilku. Kemana persahabatan? Poni kecilku, baru ku tahu lepas berkenalan. Pengembaraan, keseronokan, keikhlasan, kesetiaan, kongsi kebaikan, senang sahaja, ajaib membuatnya sempurna. Poni kecilku, tahu tak kamu kawan karib saya? Sekarang biar saya tunjukkan macam mana ia dilakukan. Hai, kawan-kawan. Hai, Pinkie Pie. Hello. Saya nak beritahu betapa gembiranya saya awak boleh datang ke parti ni. Awak bergurau ke? Saya tak mungkin akan ketinggalan. Saya pun sama. Bila Pinkie anjurkan parti, saya pasti akan hadir. Tada! Hanya Apple yang membosankan. Jangan bimbang, ada banyak lagi kejutan di dalam tu. Kejutan yang macam mana? Saya tak boleh beritahu. Nanti ia bukanlah kejutan. Minuman ni sungguh lazat. Ini resipi yang sama awak gunakan untuk parti musim bunga dulu ke? Tak, ia sesuatu yang baru. Ia kegemaran kami. Lagu kegemaran saya. Seronok ke? Seronok. Awak pakar dalam mengadakan parti, Pinkie Pie. Mereka akan jadi parti yang hebat sebab kawan-kawan saya selalu datang. Cepat, kawan-kawan. Gami nak menari. Yo, Gami. Hari jadi awak. Yo, Gami. Hari jadi awak. Saya letih sangat. Dah lama saya tak menari sejak... Yelah, sejak parti terakhir awak. Terima kasih sebab jemput saya. Kita jumpa lagi buat hari jadi. Siapa sebab mengajukan satu lagi parti yang berjaya? Ia sungguh hebat. Awak tak nak tunggu ke? Masih ada kek yang tinggal. Saya rasa tak apalah. Apapun parti yang hebat, kita patut buat lagi lain kali. Oh, kita patut buat lagi lain kali. Pinkie. Lain kali. Maafkan saya. Awak kata kita patut buat lagi lain kali. Sekaranglah. Inikah jemputan awak. Awak dijemput ke parti selepas hari jadi kami. Petang ini pada jam 3. Kesemua kawan-kawan dijemput dan kita akan adakan tari menari, permainan dan kek dan aiskrim dan minuman. Pada petang ni? Maksud awak pada petang hari ni? Yalah, petang ni. Oh, maaf. Kalau boleh memang saya nak datang tapi saya dah ketinggalan dalam pelajaran saya. Banyak buku yang saya kena baca. Saya faham. Pelajaran awak diutamakan. Tapi jangan bimbang. Kami akan simpankan kek untuk awak. Terima kasih. Oh, dan Twilight, awak jangan sekadar baca buku tu. Awak mesti fahaminya. Saya akan ingat tu. Hei, Pinkie Pie.
Awak buat apa datang ke kawasan ni? Siapa yang dah bersedia nak goyangkan ladang mereka? Ini jemputan kepada selepas hari jadi kami petang ni. Kami akan adakan tari menari dan permainan dan kek dan aiskrim dan minuman. Pada petang ni? Pada petang hari ni ke? Pelik betul lah. Itulah yang Twyla cakap tadi. Dan jawapannya ialah ya. Pada petang hari ni. Saya tak fikir saya boleh datang sebab saya terpaksa petik apple. Sebab itulah kerja saya. Saya petik apple. Kami petik mereka. Kalau macam tu tak apalah. Parti tetap parti kalaupun hanya tiga tetamu. Ada apa-apa lagi saya boleh buat untuk awak si cantik manis? Mungkin awak boleh pergi mandi? Macam mana saya nak cakap ya? Bawa awak tak ubah macam umpulan apple yang dibungkus dengan rumput dan dicelup dalam peluh naga. Saya suka topi baru tu. Sungguh moden. Nak raikan apa ni? Parti selepas parti hari jadi kami petang ni. Saya sedang menghantarkan jemputan. Parti tu diadakan petang ni pada petang hari ni. Pelik sungguhlah. Semua orang cakap benda yang sama. Oh, betul ke? Saya tahu ia agak suntuk tapi kita seronok sangat masa parti hari jadi dia dan saya fikir kita boleh berseronok lagi dengan parti ni. Kami tentu akan hadir tapi malangnya saya tak boleh. Saya mesti cuci rambut saya. Jangan nak mengarutlah. Rambut rawat tanpa kotor pun. Tak kotor? Tak. Tengok. Kotor. Saya mesti pergi. Tak ada Twilight, tak ada Applejack, tak ada Rarity. Tak apa. Parti tetap parti walaupun hanya dua tetamu. Pada petang ni? Maksud awak? Ya. Maksud saya pada petang hari ni. Alamak, kami memang nak pergi tapi kami terpaksa jaga rumah petang ni. Awak berdua? Ya, rumah yang besar. Tengoklah pukul berapa. Kami terpaksa pergi sekarang. Nanti. Mungkin saya boleh hantarkan kek dan aiskrim pada awak. Awak nak jaga rumah siapa? Harry. Harry? Ya, saya rasa awak tak kenal dia. Pelik betul. Saya tahu semua anak kuda di kawasan ni. Dia tu beruang. Beruang? Ya, memang dia beruang. Dan dia akan marah kalau kami tak pergi ke rumahnya cepat. Nanti, ada beruang di sini yang tinggal dalam rumah? Sebenarnya ia lebih kepada gua. Tapi dia dah hias gua tu untuk kelihatan macam rumah. Dan dia nak kami jaga rumah dia, gua dia sementara dia... Pergi ke pantai. Dia pergi bercuti ke pantai? Ya, dia suka... Main bola tanpa pantai. Main bola tanpa pantai. Main bola tanpa pantai. Pergi dulu. Sesuatu yang pelik sedang berlaku di sinilah kami. Mungkin juga Rainbow Dash dan Fluttershy kena jaga rumah beruang yang bercuti. Tapi tak masuk akal lah kalau yang lain-lain itu juga ada rancangan petang ni. Rarity terpaksa cuci rambut dia. Applejack terpaksa petik apple. Twilight ketinggalan dalam pelajaran dan terpaksa membaca buku. Bila difikirkan semula, saya rasa macam semua tu cuma alasan. Itu tak macam belajar atau membaca. Oh, tentu awak datang ni untuk... Pinky ada di sini tak? Saya rasa tak ada. Bagus. Saya tak nak ditahu apa-apa tentang ni. Ya, dah tentu. Sekejap lagi saya datang. Tapi kami kawan. Apa benda yang Twilight tak nak saya tahu apa-apa tu? Dia dah datang. Nah, ini dia. Terima kasih. Dan ingat, tak sepatah pun pada Pinky Pie. Hei, apa halnya dengan tintu? Masa untuk saya siasat perkara ni.
samaran saya dah terbongkar. Kita perlukan samaran baru. Dia tak nampak awak ke masa di sweet shop tadi? Saya rasa tidak. Bagus. Saya tak nak dirosakkan segala-galanya. Saya pun. Ada awak nampak dia? Tidak sejak pagi tadi. Saya pun tak. Boleh percaya tak dia nak buat parti selepas parti hari jadi petang ni? Nasib baiklah saya terfikirkan alasan untuk tidak datang ke parti itu. Saya pun. Dan ni pasti akan jadi lebih baik. Asalkan kita pastikan dia tak tahu tentangnya. Kita jumpa nanti. Saya ingatkan semua anak kuda sukakan parti saya. Hai, Pinkie Pie. Oh. Rainbow Dash, nanti. Awak nak pergi ke mana? Apa sebab sebenarnya awak tak nak datang ke parti kami? Hello, kawan. Boleh saya tengok apa ada dalam bangsal tu? Tak. Maksud saya, ya. Maksud saya, awak tak boleh masuk. Rainbow Dash baru aja masuk. Oh, sebenarnya dia menghantar beberapa barang keperluan. Ya, barang keperluan untuk kerja ubah suai. Nak ubah suai seluruh tempat ni. Tas ke bawah. Sekarang ni kami sibuk dengan kerja pembinaan kat dalam. Awak dengarkan. Pembinaan. Bagi saya pula. Ya, pembinaan. Itu cerita saya dan saya tak akan ubah. Kalau macam tu tak apalah. Rahsia ada penipuan. Semuanya rahsia ada penipuan dengan anak-anak kuda tu. Mereka ada muslihat kami. Sesuatu yang mereka tak nak saya tahu. Baik, saya akan tahu tentangnya. Saya pasti akan tahu tentangnya. Dan saya tahu siapa yang akan beritahu saya tentangnya. Beritahu saya segala-gala tentangnya. Wah, banyaknya permata. Semuanya untuk awak, Spike. Apa yang awak mesti buat ialah bercakap. Itu aja. Oh, saya faham. Baiklah, cuaca baik hari ini kan? Saya suka musim bunga yang panas. Burung berkicau, bunga berkembang mekar. Tak. Cakap tentang kawan-kawan kita. Oh, baik. Saya cakap tentang Twilight Sparkle, iaitu unicorn. Bagus dalam magic, otak yang pintar. Kemudian awak ada Rarity, kuda paling cantik. Twilight fikir saya tak ada peluang dengan dia, tapi apa yang dia tahu? Lepas tu awak ada Fluttershy, Pegasus yang takut pada ketinggian. Apa yang peliknya? Tak, awak tak faham maksud saya. Saya nak awak mengaku. Mengaku? Mengaku! Saya yang tumpangkan air atas salinan misteri magic dan ramuan praktikal Twilight. Dan saya yang gunakan semua air panas di Ponyville semalam masa mandi buih selama 7 jam. Dan...
Dan kadang-kadang, bila tak ada sesiapa, saya buat ini. Nampak hebat, Spike. Nampak betul-betul hebat. Tak, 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 tak. Jadi, apa yang awak nak dengar? Beritahulah apa yang awak nak saya cakap. Beritahu saya yang kawan-kawan saya telah tipu saya nak elakkan diri dari saya sebab mereka tak suka parti saya dan tak nak berkawan dengan saya lagi. Semua kawan-kawan awak tipu awak dan elakkan diri dari awak sebab mereka tak suka parti awak dan tak nak berkawan dengan awak lagi. Ha, saya dah agak. Oh, tidak. Kawan-kawan saya tak suka parti saya dan tak nak berkawan dengan saya lagi. Jadi... Terima kasih banyak semua sebab datang. Ia amat bermakna bagi kami. Boleh saya tambah minuman lagi? Dah tentu awak boleh tambah minum tu, Encik Turnip. Ini satu parti yang hebat. Awak dah berusaha keras untuk jayakannya. Ya, terima kasih, Rocky. Saya pun rasa seronok sangat. Baguslah tu, Sir Lancelot. Boleh tak kalau saya nak sepotong kek lagi? Apa saja untuk awak, Puan Lovelock? Saya gembira tak ada siapa di antara mereka yang datang. Oh, mereka taklah teruk sangat. Tak teruk sangat? Tolonglah. Mereka tu sekumpulan yang gagal. Itu kasar tu. Gagal tu dah agak melampau, betul tak? Selepas apa yang mereka lakukan pada awak, saya rasa gagal tak cukup kasar. Ya, agak kurang sopan. Kurang sopan? Ya, perlakuan yang sungguh biadab. Ya, biadab, betul kan? Kalau saya lah, saya takkan bercakap dengan mereka lagi. Awak tahu tak? Saya takkan bercakap dengan mereka lagi. Dan saya takkan jemput mereka ke parti saya lagi selagi saya hidup. Mereka tak layak dijemput ke parti saya. Selepas apa yang mereka dah buat pada saya. Mereka betul, biadab. Mereka biadab. Ya, bagus. Ya, betul tu. Syabas. Ya, ajar mereka. Siapa pula tu? Hello, Pinkie Pie. Maaf sebab saya terburu-buru tadi. Ada hal penting dah tak sempat nak cakap hello. Awak tentu faham, kan? Ya, memang pun saya faham. Ya, jadi apa kata awak ikut saya pergi ke Sweet Apple Acres? Terima kasih ajalah. Saya nak luangkan masa saya dengan kawan-kawan sebenar saya. Memang betul, kan, Puan Lovelock? Ya, itu memang betul, Puan. Pinkie Pie? Sepotong kek lagi, Sir Lancelot? Ya, dah tentu. Baiklah. Apa kata kita keluar dari tempat ni dan pergi ke ladang Applejack? Dia tak akan pergi ke mana-mana. Saya takkan ke mana-mana. Lagipun saya sedang berseronok di sini. Awak sepatutnya ikut saya, Pinkie. Awak dah dengar kan? Dia takkan pergi ke mana-mana, kawan. Siapa yang awak panggil kawan ni, kawan? Cukuplah. Parti dah tamat. Mari pergi, Pinkie Pie. Tidak. Pinkie Pie, mari pergi. Saya kata tidak. Awak mesti ikut saya pergi. Tak, saya takkan. Oh, awak nak lakukannya dengan cara suka. Kita lakukan dengan cara suka. Kami tak sampai. Kejutan! Saya ingatkan tentu dah lebih teruja. Teruja? Teruja? Kenapa saya nak teruja datang ke parti perpisahan saya? Parti perpisahan? Ya. Awak dah tak suka saya lagi. Jadi awak buat keputusan singkirkan saya dari kumpulan ini dan adakan parti untuk raikannya. Parti perpisahan untuk Pinkie Pie. Kenapa awak boleh fikir yang kami dah tak suka pada awak lagi? Kenapa? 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 Sebab awak dah tipu saya dan elakkan saya sepanjang hari. Sebab itulah. Ya, sebab kami nak parti awak ni jadi satu kejutan. Kami dah terlalu lama rancangkan parti ini dan kami terpaksa cari alasan untuk tak datang ke parti kami sebab nak buat persediaan untuk parti awak. Kalau ini parti perpisahan, kenapa kek yang saya ambil dari Sugar Cube Corner bertulis Selamat Hari Jadi Pinkie Pie?
sebab ia hari jadi saya. Macam mana saya boleh lupa hari jadi saya sendiri? Dan awak sukakan saya sebab itulah awak buat parti ini untuk saya. Itulah yang kami cuba terangkan pada awak, sayang. Awak semua memang kawan baik saya selamanya. Macam mana saya boleh ragu-ragu? Tak apa, Pinkie Pie. Ia boleh berlaku pada siapa aja. Saya gembira saya tak digantikan dengan sebakul lobak. Ha? Awak tentu tak nak tahu. Baiklah, kawan-kawan. Cukuplah dengan mengarut ni. Kita berpesta! Ke hadapan Puteri Celestia, saya tulis surat ini dari satu parti paling meriah. Saya bukan saja dapat berseronok dengan kawan-kawan saya, tapi saya telah diberi peluang belajar sesuatu yang amat bernilai tentang persahabatan. Sentiasa mengharapkan yang terbaik dari kawan-kawan awak dan jangan fikirkan yang negatif. Percayalah yang seorang kawan baik sentiasa menjaga hati awak. Pelajar yang setia, Twilight Sparkle. Awak semua tak kisah kalau kita raikan hari jadi kami sekali lagi, kan? Parti dia terpaksa dibatalkan dan dia rasa agak sedih. Oh, ya. Belajar salah. Belajar. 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 Belajar.